Kalau kita panjangkan teori peradaban Islam ini, dia begitu sekali. Daripada asas akidah, kepada akhlak, kepada syakhsiyah, kepada pembinaan tamadun. Itu dia katakan pembinaan adab masyarakat yang saya sebut masyarakat madani. Dia tak setuju madani, bubuh hadari. Tak apa, biar pergi ke depan lah. Tapi maksud saya itu berdasarkan hadis Nabi ini tadi. Ilmunya, amalnya, akhlaknya, sainsnya, teknologinya, budayanya. Ini yang disebut dalam bahasa Inggeris. Bukan sahaja ilmu, tetapi empowerment. Political, economic, social, cultural empowerment. Macam orang putih lah saya, profesor di Amerika lah ni. Terak mereka, kunun tak heran lah. Kan, bukan. Tapi nak cerita, okay. Sungguh. Sampai mana universiti Turki, Indonesia, Arab, Amerika, Washington, Oxford University yang terkemuka di dunia. Dua minggu sudah saya bercakap di Universiti Harvard. Kira ada antara universiti terkemuka sekali di dunia ni. Diundang, dijemput bagi ucapan. Nak masuk Universiti Melayu tak boleh. Pasal apa? Pasal nak chancellor dia takut. Dia takut saya bercakap, dia tak faham. Apa punya pelik sungguh. Tapi boleh sebut kita ini hadari, kita ini demokrasi. Lagi saya lepas cakap kepala apa, bahaya apa tu sah cakap tu.